ataupun 2 hari saja, tapi macam lengkap package yang diajar. Okay, nama saya Ahmad Azrul. Saya asal Terengganu. Saya kerja di Kuala Lumpur sebagai grad car. Pengalaman saya mengambil kelas kursus asal ekor ni untuk saya cuba untuk menceburi bidang ekor lah. So apa yang saya dapat daripada belajar 2 hari dekat sini, banyak yang saya tak tahu sebenarnya. Jadi saya rasa kelas ni memang terbaik lah, sebab dengan cikgunya yang berpengalaman selama 10 tahun. So banyak yang dia ajar cara-cara yang betul, servis aircon, pemasangan aircon, cara penyambungan, cara nak check gas aircon, nak keluarkan aircon untuk jaga kompresi aircon. Jadi saya mengalu-alukan kepada orang-orang di luar sana, joinlah kelas yang smart training anjurkan, kerana sangat berbaloi. Walaupun 2 hari memang sangat berbaloi, dan anda akan yakin anda akan boleh buat. Macam saya akan yakin saya akan boleh buat. So saya akan buat untuk rumah saya dululah. So saya rasa setakat itu dululah. Terima kasih. Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Azwar Bermiro. Saya berasal daripada Muar, Johor. Saya bekerja sebagai maintenance technician. Pengalaman saya di kelas ni, kelas ni amat menarik. Cikgu Hidayat pun okey, smoking, tak membosankan kelasnya, dan banyak juga ilmu yang boleh dipelajari ya berkaitan dengan aircon. Walaupun 2 hari saja, tapi macam lengkap package yang diajar. Dan saranan saya pada orang luar yang masih tak ada ilmu tu, bolehlah datang ke sini untuk mempelajari, daripada tak buat apa kat luar sana. Jadi kita datang, kita belajar di sini. Itu sahaja daripada saya. Terima kasih. Terima kasih kepada FM Electrical.